mengadakan mesyuarat tergempal apabila Perdana Menteri Muhyiddin Yassin hilang sokongan selepas UMNO umum tarik diri petang tadi. Timbalan Presiden PAS Tuan Ibrahim Tuan Man berkata, mesyuarat dibuat dengan kadar segera, lapor portal Free Malaysia Today. PAS yang mempunyai 18 ahli parlimen merupakan salah satu parti pengasas Gabungan Perikatan Nasional. Terdahulu, Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi berkata, UMNO sudah mempersembahkan kepada Yang di-Pertuan Agong surat penarikan balik sokongan terhadap Muhyiddin sebagai Perdana Menteri. Muhyiddin sebelum ini dikatakan mempunyai 115 sokongan di Dewan Rakyat namun tidak pernah diuji keabsahannya. Dengan penarikan 11 ahli parlimen UMNO akan meninggalkan Perdana Menteri itu dengan hanya 104 kerusi. Kini, kedudukan kerajaan Muhyiddin semakin rapuh dan bakal tumbang bila-bila masa.